Uh, dia beri nama tu. Ah, ada sisa orang mati. Bandit, bandit mati tau. Ya, aku dorang server. Ni landed. Oh, double. Lightning. Gila. Cakap nak hatch. Mana hatch? Hatch ada kait. Tapi, ada kait tu. Boleh, dia kena buat. Dia kena buat. Dia kena. Ya, dia mati tu. Allah, dia nak set dorang. Oh my god. Ni Rafi 2, belok kacamin.